Baiklah guys, video kali ini saya ingin ceritakan kisah paling lucu dalam hidup saya. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Kelana. Okey, untuk video kali ini saya tidak kongsikan saya punya pengembaraan, review tempat-tempat. Tapi kali ini saya ingin kongsikan cerita kenangan hidup saya. So saya kongsikan cerita ni sebagai simpanan saya. Video ni sebagai simpanan dan sebagai rujukan kepada rakan-rakan, anak-anak saya dan cucu saya. Jadi mereka cerita ni tidak hilang begitu sajalah. So saya tidak berpeluang untuk kongsikan kepada mereka. So saya kongsikan dalam bentuk video. Dan saya ingin kongsikan kali ini adalah kenangan saya. Kenangan yang paling lucu. Mesti ada kan kenangan paling lucu dalam hidup kita kan? Tapi kenangan ni saya rasa saya tidak dapat lupakanlah seumur hidup saya. Ya, saya pun kalau ingat balik saya akan sering ketawa sendirilah. Okey, dijadikan cerita. Masa tu saya tingkatan 2, tahun 1998. Okey. Persatuan Bahasa Melayu mengadakan pertandingan bercerita. Okey, pertandingan bercerita. Setiap kelas kena hantar satu orang wakil untuk pertandingan bercerita. Jadi kelas saya ni, kelas 3 berkat. 2 berkat. Tingkatan 2 kan, 2 berkat. Memang walaupun kata orang kelas bijak, sebab dia khas A, B, bijak, tapi nakalnya cukup nakal lah. Dan masa diumumkan ada pertandingan bercerita bahasa Melayu, semua orang tak nak masuk, ya. Dan walaupun saya kata orang pernah ikut pertandingan bercerita masa sekolah rendah, ya, tapi saya pun tak nak masuk juga. Saya nak mau masuk juga, tapi dipaksa oleh guru saya, guru bahasa Melayu saya. Kau jangan bilangnya, kena ada wakil. So mau tidak mau saya lah yang terpaksa wakil untuk pertandingan tersebut. Jadi oleh kerana saya wakil, saya pening, cerita apa saya mau ambil ni kan. Jadi saya ceklah buku teks bahasa Melayu saya. Okey, dan ada satu tajuk cerita yang bertajuk Si Belanga. Si Belanga. Kalau anda orang siapa yang pernah belajar tingkatan 2 dahulu tahun 97, 98, 99 mesti tahu buku teks ni, ya. Itu tajuk ceritanya Si Belanga. Jadi saya telah pilih cerita tu. Saya malas lagi pergi pusat Sumpah untuk baca cerita, jadi saya pilih cerita tu Si Belanga. Jadi saya baca dan mungkin kemahiran semula jadi saya lah, ya. Bila saya baca saya boleh ceritakan semula. So saya ke pertandingan tu dalam keadaan terpaksa dan kata orang yang tak ada mood lah, tiada mood. Saya cakap tak ada mood lah mau pertandingan bercerita. Jadi masa pertandingan bercerita tu saya tengok orang-orang yang wakil-wakil kelas ni, dia bercerita dengan prop dia yang perahu, ada perahu lah. Kalau bercerita tentang zaman dahulu mereka pakai baju kurung, pakai baju Melayu. Aku, saya masa tu saya hanya pakai baju sekolah. Dan dalam hati memang confirm kalah lah, ya. Prop pun kau tidak ada. So macam mana kau menang? Jadi sampailah ke giliran saya bercerita. Sampai ke giliran saya berdiri di atas pentas. Dia pertandingan itu hanya dalam kelas lah, ya. Saya pun mulakan cerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jawab itu. Tajuk cerita saya hari ini adalah Si Belanga. Saya baru cakap Si Belanga, tiba-tiba satu dewan tu, satu kelas tu, semua ketawa. Wah, saya cakap kan, kenapa dong ketawa? Saya cakap kan. Jadi saya terkejut lah. Saya bukan cerita lawak, saya cakap masa tu, ya. Jadi saya cakap lah saya terkejut lah, semua orang ketawa. Kemudian saya cakap lah, kenapa kau ketawa? Saya cakap kan, saya bukan buat cerita lawak ni. Diorang ketawa lagi. Saya cakap kan. Jadi saya cek lah, ya, mungkin ada apa-apa yang tidak kena ke zip seluar saya kah? Tidak ada juga. Jadi saya teruskan cerita saya. Saya pikir macam saya pun rasa takut masa tu, kenapa orang ketawa kan. So saya pun mulakan cerita. Pada satu hari ada seorang lelaki, saya cakap, ya, seorang lelaki. Bentuk kepala dia macam belanga.
orang ketawa lagi. Saya pun pening. Saya cakapkan cerita ni bukan cerita lawak saya cakapkan, tapi kenapa orang ketawa? So, saya tidak peduli, saya teruskan cerita saya. Jadi saya ceritalah, oleh kerana kepala dia macam belanga, saya cakap, apabila dia jalan di kampung, dia sering diketawakan oleh orang. Orang ketawa berhabis. Jadi oleh kerana orang ketawa, saya pun tidak tahan lah. Saya cakap saya tidak boleh cerita ni, saya cakap. Ya, sebab kamu semua ketawa. Macam mana saya mau cerita, saya cakap begitu lagi. Ini masa pertandingan cerita, saya cakap begitu. Kamu ketawa, saya cakap. Macam mana saya nak cerita? Penonton masa tu termasuk juri, ketawa terbahak-bahak. Saya cakap, ya Allah, saya cakap, macam mana saya mau mula cerita ni? Semua orang ketawa, ya, orang ketawa. Saya cakap, kemudian saya sambung cerita saya. Jadi apabila dia jalan, ya, saya cakap, orang akan panggil saya, oi kepala belanga. Orang ketawa. Dan bila orang ketawa, saya pun ketawa lah. Saya cakap, kemudian saya cakap lagi, saya tidak boleh cerita lah, saya cakap. Juri saya surrender lah, saya cakap, ya. Saya menyerah kalah lah. Macam mana saya mau cerita kalau kamu ketawa? Orang lagi ketawa. Sampai juri ketawa terbahak-bahak sampai mengalir air mata. Yang kamu rasa lawaknya itu macam mana? Jadi saya pun ketawa sendiri dari sepentas. Saya cakap, kalau saya bercerita nih kamu ketawa sampai bila mau habis? Orang lagi gelak. Asal saya bercakap orang gelak. Saya rasa macam saya buat stand up komedi lah sudah di atas pentas tu. Jadi saya teruskan cerita saya. Saya teruskan cerita saya sampailah habis. Dan sampai habis orang tetap gelak cerita saya. Dan yang sampai saya cakap terima kasih. Sekian saja cerita saya. Orang masih gelak lagi. Saya fikir apa yang lucunya cerita saya ni, ya. Dan bila saya turun orang semua berdiri, okey, dan tepuk tangan. Orang cakap best ceritaku best. Saya geleng kepala cakap entah apa yang yang lawaknya sampai orang cakap best. Ya, saya duduk, saya berfikir semula apa yang lucunya sampai orang gelak kan. Dan diumumkan pemenang dia. Ya, diumumkan pemenang dia. Dan saya telah dapat nombor 2. Okey, nombor 2 dalam pertandingan cerita tersebut. Kemudian juri tu dia cakap dengan saya, sebenarnya Alif cakap boleh menang pertandingan ni, tapi sebenarnya satu Alif bercerita, dia cakap dia bercerita dia juga ketawa. Dia cakap sepatutnya kalau cerita kau tu, dia cakap lawak, kau jangan ketawa, kau teruskan cerita. Dia cakap masalahnya bilangnya semasa kau bercerita di atas pentas, kau pun dia cakap ketawa dia cakap, dan kau tidak serius ketika bercerita. Saya cakap macam mana saya mau serius cikgu, saya cakap. Saya bercerita kamu ketawa dan juri itu masih ketawa lagi. Jadi saya telah mendapat nombor 2 dan guru bahasa Melayu saya sangat bangga dengan saya ketika itu kerana saya berjaya dapat nombor 2. Dan kalau saya ingat balik semula, mungkin orang gelak sebab saya masa itu stres masa bercerita tu. Dan bila saya bercerita di atas pentas, kemungkinan perkataan yang saya keluarkan pertama tu yang tajuk cerita saya adalah kepala belanga. Jadi orang terus bayangkan kepala macam belanga. Jadi itulah yang menyebabkan orang jadi gelak dengan cerita saya. Walaupun cerita tu bukanlah cerita lucu, tapi kenangan tu saya tidak boleh lupa kerana pertandingan cerita tu saya telah dapat naib johan. Okey, dan menjadi kebanggaan guru bahasa Melayu saya dan rakan-rakan kelas saya. Dan masa pemberian hadiah tu diadakan pada waktu perimpunan. Guys, naik atas pentas guys, siapa nak bangga guys? Semua rakan-rakan saya tepuk tangan. Dan mereka tidak tahu apa yang berlaku sebenarnya pada pertandingan cerita tersebut. So guys, itulah dia kenangan paling lucu lah dalam hidup saya, ya. Ya, kenangan paling lucu kerana kau ikut pertandingan bercerita dan orang gelak ketika kau bercerita, sedangkan cerita kau bukan cerita lawak, tapi orang gelak dari awal hingga habis cerita, termasuk juri ketawa terbahak-bahak sampai menangis. Okay guys, jadi setakat itu saja perkongsian video saya. So nanti lagi saya akan kongsikan lagi beberapa kenangan-kenangan manis, kenangan-kenangan pahit dalam hidup saya kongsikan kepada anda. Jadi kita akan jumpa lagi di video akan datang. Alif Kelana. Assalamualaikum.